Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Sedang rancak pilihan raya perikatan nasional, calon perikatan nasional di PRK Air Kuning. Ini pula yang berlaku. SPRM menahan, ha, menahan bekas timbalan speaker Dewan Negara dan atas dakwaan rasuah yang juga merupakan timbalan ketua penerangan Bersatu. Wow. Ini saudara-saudara sekalian satu perkara yang paling mengejutkan kita. Di saat PRK Air Kuning menjelang tiba, ini pula berlaku. Saya rasa habislah calon Perikatan Nasional kali ini. Boleh menang atau tidak tak tahulah. Bekas timbalan speaker Dewan Negara ditahan atas dakwaan rasuah. SPRM menahan bekas timbalan speaker Dewan Negara Muhammad Ali Muhammad yang juga timbalan Ketua Penerangan Bersatu, Muhammad Ali Muhammad semalam berhubung dakwaan rasuah. Menurut peguamnya, Rafiq Rashid Ali yang merupakan bekas ADUN ditahan pada pukul 6.30 petang semalam ketika pasukan SPRM menyerbu rumahnya di Tangga Batu di Melaka. SPRM turut mengambil keterangan daripada isteri dan anak-anaknya di pejabatnya di Melaka dan mereka dibebaskan kira-kira pada pukul 9 malam semalam. Setakat ini kami hanya dimaklumkan yang dia ditahan di bawah seksyen 16 Akta SPRM berhubung dakwaan rasuah kata peguam tersebut. Kami belum mendapat maklumat penuh berhubung dakwaan. Kami menjangkakan pegawai penyiasat akan memaklumkannya nanti, kata Rafiq. Dia berkata, Ali dibawa ke mahkamah pagi ini pun untuk permohonan reman. Ketua Pesuruh JSPRA Mazam Baki mengesahkan penahanan itu dan penangkapan itu, namun tidak mengulasnya dengan lebih lanjut. Pada tengah malam semalam, pemimpin bersatu Badrul Hisham Syarin membuat hantaran di Facebook berhubung penahanan Ali. Badrul menyatakan atau Cik Guban mengatakan bahawa Badrul menyatakan bahawa uh, penahanan itu bermotif politik dan mendakwa ia berkaitan dengan pertembungan Ali dengan Ketua Menteri Melaka yang juga pengerusi UMNO Melaka Abdul Rauf Yusuf. Untuk rekod, Ali merupakan bekas timbalan pengerusi UMNO Melaka. Dia juga pernah menjadi Ketua UMNO Tangga Batu namun tewas kepada Rais Yassin dalam pemilihan pada tahun 2023. Ali menjadi timbalan yang dipertua Dewan Negara pada Disember tahun 2020 hingga Mei 2023. Pada Mei tahun lalu, AMNO mengumumkan keanggotaan Ali ditamatkan ekoran tindakannya menyertai Bersatu. Saudara-saudara sekalian, yang mengecewakan kita ialah sampai bila kes rasuah ini akan bermaharajalela? Ini bukan ikan-ikan bilis. Ini bukan ikan-ikan kecil. Tapi ini melibatkan ikan-ikan jerung paus-paus besar. Mana kan tidak besar? Sudahlah dia bekas timbalan speaker Dewan Negara. Dia juga adalah timbalan ketua penerangan bersatu. Mau tidak mau, netizen jadi marah. Netizen mula mempersoal ahli politik ini betul-betulkah sudah sebati dengan rasuah kata mereka? Adakah ahli-ahli politik yang ada di Malaysia ini sudah berkahwin dengan namanya rasuah? Itulah yang membuatkan ramai netizen marah. Sehingga kata netizen, kalau macam begitu, bagus gubal undang-undang yang lebih ketat, hukuman yang lebih setimpal kepada perbuatan rasuah itu. Paling bagus, Haramkan terus siapa yang didapati uh, mengambil rasuah, terlibat rasuah, didakwa rasuah dan sebagainya. Haramkan terus daripada uh, menyertai politik atau dicalonkan dalam parti politik atau paling penting, walaupun baru didakwa tanpa ada apa-apa ke kebenaran pun boleh dikenakan tindakan. Apa pula pendapat anda semua? Jadi saudara, maka makin lama makin uh, melingkuplah Parti Perikatan Nasional kalau macam ini. Sebab uh, bekas timbalan speaker Dewan Negara ini juga merupakan timbalan Ketua Penerangan Bersatu. Jadi sekarang macam mana? Adakah Perikatan Nasional boleh menang lagi dalam PRKR kuning? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. 10-12 jam selepas pemergian Alirham Tun Abdullah Ahmad Badawi, ini komen mengejut daripada Mahathir. Kita tahu ketika Pak Lah menjadi Perdana Menteri, Tun Mahathir begitu galak sekali mengkritik kepimpinan Paklah pada waktu tersebut. Sehingga kan ramai yang menuduh kekalahan barisan nasional pada pilihan raya sehingga kehilangan kali pertama majoriti 2 per 3 di Dewan Rakyat di Parlimen banyak yang disebabkan oleh Tun Mahathir sendiri kerana kritikan-kritikan beliau ketika Tun Abdullah atau Paklah menjadi Perdana Menteri. Namun komen daripada Mahathir ketika Pak Allah baru saja meninggal dunia benar-benar meruntun dan menyakitkan hati ramai penyokong Pak Allah. Kata Tun Mahathir contohi Pak Allah, Dia tak ada masalah letak jawatan kata Mahathir. Dalam komen ini cukup berbeza dengan komen Anwar Ibrahim. Anwar semalam memberikan komen dia kata kehilangan ataupun kematian pemergian Al-Irham Pakla satu kehilangan besar kepada negara. Bahkan Anwar Ibrahim juga menyorot betapa hebatnya Pakla di dalam banyak perkara. Tidak pernah menyakiti hati orang, berkepimpinan luar biasa dengan beberapa sumbangan yang luar biasa. Itu nada Anwar Ibrahim. Tetapi nada Mahadir pula pelik, seribu kali pelik. Dia pula kata contohi Pakla. Dia pula merujuk tentang dia tak ada masalah letak jawatan. Ada yang kata, natizen kata, kalau Pakla tiada masalah untuk letak jawatan, kenapa Mahathir ada masalah untuk bersara dari dunia politik? Itu yang natizen tanya kepada Mahathir. Bekas Perdana Menteri Dr Mahathir Mohamad berkata, memberi penghormatan kepada penggantinya Al-Irham Abdullah Ahmad Badawi hari ini. Bercakap kepada pemberita di Masjid Negara, Mahathir mengimbau bahawa dia pertama kali bertemu Abdullah pada 1968 di sebuah pasaraya. Bagaimanapun perkara paling diingatinya hari ini ialah keputusan Abdullah berundur sebagai Perdana Menteri pada tahun 2009. Mahathir berkata selepas dia melepaskan jawatan Perdana Menteri pada 2003, Abdullah yang ketika itu menyandang jawatan timbalan perdana menteri mengambil alih tampuk kepimpinan negara dan mencatat kejayaan luar biasa pada pilihan raya umum ke-11 pada tahun 2004. Apabila beliau menjadi perdana menteri, beliau mengetuai pilihan raya pada 2004 dan mencatat kemenangan paling cemerlang dalam sejarah negara dengan meraih hampir 90% undian untuk Barisan Nasional. Selepas itu dia mentakbir dan menghadapi banyak masalah sebab masalah-masalah ini prestasi dan pilihan raya 2008 tidak begitu baik kata Mahadir. Dia tidak teragak-agak apabila kejayaan yang kurang memuaskan ramai yang tutup dia untuk letak jawatan dia tak ada masalah dia letak jawatan kata Mahadir. Inilah cara di Malaysia apabila kita bersara, kita pergi dengan mudah tanpa masalah dan kita serah kepada pengganti kita katanya. Tapi ramai netizen kata, kenapa kamu cakap tentang Pak Lah? Kenapa kamu tak fikir apa yang kamu lakukan kepada Malaysia kata mereka? Lihat saja Mahathir seakan-akan tidak percaya kepada pengganti-pengganti Perdana Menteri sampailah sekarang. Ramai netizen yang menganggap Mahathir mungkin berpendapat dia saja yang terbaik yang ada di Malaysia. Kata Mahathir lagi, kalau amalan ini diteruskan di Malaysia jadi negara aman. Ini contoh Abdullah Badawi katanya kepada pemberita. Hubungan Mahathir dan Abdullah renggang sekitar 2006 selepas pembatalan projek jambatan Bangkok ke Singapura. Keadaan bertambah buruk apabila selepas pilihan raya umum ke 2008 Mahathir menjadi antara pengkritik Abdullah paling lantang menggesa dia meletakkan jawatan. Ia sampai ke tahap Mahathir bertindak keluar AMNO pada Mei 2008 untuk membantah keengganan Abdullah ketika itu untuk berundur. Abdullah akhirnya mengalah dan meletakkan jawatannya pada April 2009. Sementara itu Mahathir turut mengimbas bahawa Abdullah adalah antara pemuda yang dibimbing oleh Perdana Menteri kedua negara Abdul Razak Hussein. Razak mempunyai kepercayaan yang besar kepada Abdullah katanya. Mahathir turut menyifatkan Abdullah um, al-irham sebagai lambang kepimpinan berhemah dan matang yang wajar dicontohi demi kelangsungan kestabilan dan keharmonian negara. Mahathir mengucapkan takziah kepada seluruh keluarga Al-Irham dan percaya mereka akan tabah menghadapi ujian ini. Ini adalah lumrah kehidupan, setiap yang hidup pasti akan kembali kepadanya, kata beliau. Beberapa komen daripada netizen menyatakan, Cukuplah, oi, diam, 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 kata rakyat nak kebenaran. Natural Point kata, diam kepada Mahathir. Greg Kancil kata, Al-Irham Tun Abdullah letak jawatan Perdana Menteri atas desakan siapa? Sejarah tidak boleh diubah. Itulah dia saudara. Apabila Mahadir bercakap tentang peletakan jawatan Abdullah, dia sebenarnya merujuk kepada desakan yang dia buat sendiri. Ramai yang mengatakan bahawa Abdullah letak jawatan bukan kerana keinginannya sepenuhnya, tetapi kerana desakan paling nomor satu daripada Mahadir sendiri. Dan yang sekarang ini, apa yang Brownie kata, what about you good self sir, kata Brownie merujuk kepada Mahadir. Apa pula yang terbaik pula pada Mahadir, kata beliau. Sekarang ini, apa yang netizen mahu ialah, apa yang Mahadir cakap, dia buat untuk diri dia sendiri. Cukuplah berpolitik, kata netizen. Kalau Mahadir cuba merujuk perbuatan baik, Ataupun um, sikap baik yang ada terpuji pada Tun Ahmad Ad Badawi atau pula kenapa Mahadir tidak pula menyatakan itu untuk diri beliau sendiri bukankah Mahadir juga patut mencontohi Abdullah apabila Abdullah melepaskan semuanya politik selepas dia bersara daripada politik Mahadir patut mencontohi itu biarkan Perdana Menteri-perdana menteri yang lain memerintah negara ini mengikut acuan mereka sendiri zaman Mahadir sudah berlalu zaman Mahadir sudah berlalu apa yang Mahathir mahu dilakukan buat masa ini mungkin tidak lagi terbaik untuk situasi sekarang. Mahathir diakui dia adalah negarawan yang ulung, dia adalah negarawan yang hebat. Tetapi silap-silap hari bulan apa yang dimiliki Mahathir sekarang tidaklah sesuai untuk keadaan semasa sekarang. Mungkin dahulu apa yang dia lakukan tepat pada waktu itu. Tetapi pada waktu ini silap-silap hari bulan boleh menjahanamkan negara kata netizen dan tindakan Mahadir menyebut tentang uh, dia tak ada masalah letak jawatan sebenarnya kata netizen seakan-akan memuji diri sendiri sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda.